Jadi geng, saya nak review player right ni. Ini kira rare juga geng, sebab banyak formation yang dia boleh main tau. Tu bukan biasa-biasa tau. Dia akan masuk dia sebagai first ribbon dulu macam biasa. Dia review 92, naik 95, naik 3 rating. 183 tinggi, umur 7, kaki kanan, LWM eh. Okay, tu eh, dia punya position. Memang rare geng, LWM boleh main tengah boleh. Main kanan RMF, lepas tu right back pun boleh main. Kita tengok dia punya stat. Dribble okey, passing pun okey sebab dia main tengah pun okey. Lepas tu defend dia okey, defend dia agak kurang sikit. Defensive engagement dia dapat 72. Okey. Speed dia boleh lah. EQ power dia pun boleh lah. Stamina, balance, unbalance agak kurang, sebab contact pun kurang. Stamina dia boleh lah guys eh, buat rasa-rasa. So dia ada one touch pass, itu yang penting untuk dia ada ni kan. Boleh main tengah. Lepas tu ada pimple crossing super sub. Tapi tak apa, main je first level. So let's go, kita try kan review. Apa nama dia? Full gini guys eh. Let's go eh. Hijau baik. So semua team baik. Mantap. Mantul. 4-1-3-2. Big counter. Oh dia tak pakai A2, ruginya. Kalau saya A2 kan, Lewandowski dengan A2. A2 saya pilih duk. Oh, dia lebih suka Lewandowski eh. Okay. Faham? Alright. Baju merah, biru, kuning. Okay, let's go. Opponent guna Zettler eh. Saya, aduh, saya rasa nak pakai Zettler duk. Esok tengah-tengah apa, geng? Ada legend juga? Ui, power pula opponent punya starting ni. Ui, baik-baik. Bahaya opponent ni. Ha. Oh, gila. Ui, jangan bagi dia trial sekali. Oh, keeper mantap. Lindo centro desde lejos. Abre el juego por la izquierda. Baiklah eh. Nope. Oh, nice try. Ada orang kacau duk. Excelente pase y el disparo fue bueno. Neymar estuvo muy lúcido al momento de iniciar la carrera y propiciar ese. Turun. Ya Allah, left back saya. Ai, kacau lah left back. Left back lah, right back eh. Betul lah left back. Ya Allah, left back, kenapa kau tak maki ke sana? Tak serius left back ah. Del Football Club Barcelona. Come on. Aduh, salah passing duk. Oi, dia punya true enggak doh, bat cok. Dia punya true. Fuh. Dah du. Dia punya match up pun syahdu. Oh, match up lah sekali. Dah du teruk, mat. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera saca el disparo. Saca el pelotazo para los delanteros. Oh, dilah man. Tak match up pun opponent terus kacau geng. A ver si lleva. Allah, macam gol je. Aduh, kau set up lah ah. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado al contragolpe, tienes que resolver con decisión. Tolonglah siapa. Aduh, tak dapat. Power duk open. Laju weh dia main lah. Oh, gila-gila lah bos. Power lah open lah. Hey, nak review player ni. Hai, tapi lain pula jadi lah. Hari tak banyak dapat bola duk. Come on. Ay, tak fall. Maaf, ekonomi. Aduh, salah. Lambat sangat tu, salah. Weh, Neymar bola datang tak. Ay, kau boleh belah pula Neymar. Come on, bola kau full gini. Let's go. Come on, no, nak main macam gini. Position semua out ni. Busca habilitar. A ver si lo aprovechan. Oh, dia punya true guys eh. Memang tak ada obat cok.
todavía no entiendo cómo se equivocó. Dia punya true, dia punya match up. Peh, tak serius. Apa geng? Ash, apa ni delay? No, as. Bang, ya, kasih ya game-nya. Semoga murah sikit eh. Satu je dah try geng. Oh, pada 5 mat. Boleh main ni. Power pun ni. Dua gol eh. Oh, ina. Aduh, offside pula. Oh, power lah dia marking eh. Dia punya long true ni abang ni. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una chance clarísima de gol. Dia punya intercept. Ada obat cuy. Ya Allah, saya punya defend auto bela kan. Tak dapat buat apa. Buena chance para la contra. Una tibieza imperdonable. Cuando está lanzado al contragolpe, tiene que resolver con decisión. Hizo todo lo. Oh, dia tahu saya nak pergi mana geng. Saya dah macam nak main main sikit kan. Oh, dia tahu cok mana nak pergi. Marking. Baik, duk apa dan. Decide abrirla por la derecha. Qué bien lo vio. Ahí va. Oi, macam gitu je. Separan tres goles. Tienen prácticamente el palo. Ahí va otro. Baik masuk. Dua gol lagi. Boleh ke? Boleh ni, boleh. Insya-Allah, insya-Allah. Kalau dia ambil pas, tak dia buat apa. Han descontado, pero todavía están a dos goles. Excelente lectura de la jugada como siempre. Aprovechó el rebote y adentro. Luis Omar, es tremenda la confusión en la defensa. No se ponen de acuerdo en cómo salir a marcar. Nak shooting. Dia boleh kacau, cok. Ay, masa mana ni? Aduh, aku nak passing belakang sana, Mat. Bukan sini, duk. Dia punya truh. Passing dia semua sampai je. Ay. Ay. Masam sangat. Gila lah, Mat. Kau punya passing, Mat. Tak pernah tak lepas eh. Lagi dah tunggu bola lepas tu. Aish. Kau punca lah tunggu bola ni. Apa dia punya marking, Mat. Tak serius, weh. Marking dia. Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien. Ay, offside. Lamentable. Mira, kalah ni geng, tak boleh buat apa ni. Neymar. Le marcó muy bien el pase. Apa yang pergi ni? Apa yang pergi ni? Tak ada pula yang support ah. Apa opponent mantap doh opponent. Tak ada punya passing cantik weh, masalahnya. Sampai geram dia passing ni tengok. Padahal passing saya lagi banyak daripada dia. Gila betul.